Seorang lagi pemain warisan Malaysia, kini dikenal pasti beraksi di benua Amerika Selatan. Tunku Ismail mendedahkan individu sebenar perosak bola sepak Malaysia yang mengakibatkan kemunduran bola sepak negara sejak dari sekian lama. Sebelum kita lanjut ke berita sukan, izinkan saya untuk meminjam masa anda sekejap untuk menekan butang subscribe dan notification bell agar saya lebih bersemangat berkongsi video lebih menarik lagi di masa hadapan. Salam sukan, semalam heboh satu berita berkenaan kebocoran identiti seorang lagi pemain warisan Malaysia yang kini berkelana di luar negara. Ini setelah seorang wartawan dari Sepanyol mendedahkan seorang pemain yang berkelahiran Argentina telah menerima panggilan untuk ke skuad kebangsaan bersama Malaysia. Rodrigo Holgado dikatakan memiliki pertalian darah Malaysia menerusi neneknya dan bakal sertai Malaysia menentang Vietnam nanti. Dia ada pertalian darah bersama Malaysia menerusi neneknya dan itu membolehkannya untuk dipanggil untuk perlawanan menentang Vietnam pada 10 Jun ini. Tulisnya di laman media sosialnya. Penyerang Argentina ini kini beraksi di Liga Colombia bersama Kelab Amerika de Cali yang mana kini berada di kedudukan teratas Liga Colombia. Penyerang lincah ini memiliki kelebihan di bahagian serangan dengan rekod yang baik iaitu tujuh jaringan gol dan 2 bantuan gol dengan hanya 15 penampilan Dengan nilai pasaran 800 ribu euro bakal menjadikan beliau pemain kedua termahal di skuad Harimau Malaya setelah Dion Coles dengan harga pasaran 1 juta euro Menurut Peter Klamovski sebelum ini beliau menyatakan beberapa pemain warisan masih dalam proses pendokumentasian dan kini menunggu untuk kelulusan dari pihak kerajaan Sekiranya, segala pendokumentasian pemain warisan ini dapat diselesai dengan segera, kemungkinan kita dapat melihat Rodrigo Holgado membuat penampilan pertamanya menentang Vietnam pada 10 Jun ini. Setelah tular berkenaan kritikan dari legenda bola sepak negara berkenaan revolusi Harimau Malaya, kini kita dapat mendengar sendiri respon dari Tunku Ismail berkenaan isu ini. Tunku Ismail menyatakan, kita sebelum ini berada di zon selesa sehingga kan tiada sebarang perubahan untuk penambahbaikan dalam bola sepak Malaysia. Kenapa kita terlalu selesa dengan kedudukan kita di mana kita terlalu takut untuk belajar dengan orang luar? Saya sendiri belajar dengan orang luar yang berpengalaman. Ujar Tunku Ismail. Baginda turut memberi pencerahan berkenaan pengambilan orang asing ke skuad kebangsaan. Menurut Tunku Ismail, Sebelum ini kita juga pernah pakai orang luar dan mengendalikan skuad kebangsaan. Dan kini kita masih menggunakan hikmat Tan Cheng Ho, selaku pengarah teknikal, untuk berkongsikan kepakaran, idea dan pengetahuan bersama orang luar. Jadi kita perlu beri ruang dan masa, kerana ianya baru bermula. Bila ditanya berkenaan isu pemain tempatan tidak memiliki ruang dalam skuad kebangsaan, setelah melihat kehadiran beberapa pemain warisan yang berkelana di luar negara yang diberikan kelebihan untuk membarisi skuad kebangsaan baginda menyatakan ianya tidak kira siapa yang main yang penting mereka dapat berikan persembahan dedikasi kepada pasukan negara di sini kita dapat lihat tungku ismail lebih mementingkan keputusan di atas padang yang mana menjadi faktor utama untuk kemajuan bola sepak negara saya tidak kisah dia datang dari mana? Apa warna kulit? Asal dia memiliki darah Malaysia dan dia dapat memberikan sepenuhnya kepada pasukan kebangsaan. Ujar Tunku Ismail. Tunku Ismail juga memberi penerangan terdapat beberapa gerakan untuk menidakkan segala usahanya dalam pembangunan bola sepak kebangsaan. Namun menggunakan alasan berkaitan benda lain untuk mengaitkan isu tersebut dengan baginda. Memang jelas ada gerakan-gerakan yang tak nak lihat benda ni berjaya. Untuk serang saya secara langsung, tak boleh. Pihak-pihak tertentu terpaksa serang JDT, Liga Malaysia dan bermain unsur pendapat berkaitan pasukan kebangsaan. Sebenarnya mereka tuju kepada saya. Ujar Tunku Ismail. Baginda sebenarnya hairan kepada mereka yang tidak dapat menguruskan kelab dengan betul, tidak menjaga kebajikan tetapi mereka salahkan JDT ianya seakan tidak masuk akal. Tunku Ismail sendiri telah membuktikan, dengan pengurusan yang betul dalam bola sepak dan pembelajaran dari yang lebih pakar di luar negara, kini Johor telah diiktiraf oleh FIFA dan EFC dan kini berada di kedudukan 10 terbaik di Asia. Jika anda miliki perkabaran yang menarik untuk dikongsikan berkenaan video ini, sila rakamkan pandangan anda di ruangan komen di bawah.